Okey, tengok. Okey, untuk SPM Matematik 2011, tajuk kebarang kalian. Okey? Okey, soalan dia melibatkan orang. Bila melibatkan orang, contohnya Nurin terpilih pergi ke Kuala Lumpur. Okey? Lagi siapa lagi? Umi terpilih pergi ke Kuala Lumpur. Okey, satu lagi. Umi terpilih pergi ke Kuala Lumpur, Nurin pilih terpilih pergi ke Kuala Lumpur. Adakah dua benda tu benda yang sama ke berlainan? Benda yang sama. Okey, faham tak ni? Okey, sama je kan soalan nombor SPM 2011 ni. Okey, dia kata jadual menunjukkan peserta persatuan sains dan matematik. Okey, sains dan matematik. Kemudian dia kata dua peserta dipilih untuk memberi ucapan. Sama lah kes tadi. Okey, dia ucapan ke, pergi KL ke apa dan sebagainya. Okey, kemudian seorang peserta dipilih sejarawak daripada matematik dan kebudayaan matematik. Dia nak matematik je. So, kita highlightkan matematik ni. Yang kita nak adalah matematik. Sebab dia nak matematik dan matematik. Okay, matematik dan matematik. Okay. Seorang pelajar terpilih daripada matematik dan seorang lagi terpilih daripada matematik. Senaraikan kesudahan yang mungkin. Okay. Katakan kita pilih Kumar. Kumar terpilih. Okay, seorang lagi nak siapa? Mungkin Rose. Okay. Ataupun Kumar. Okey, Suzy. Ataupun Kumar Lina. Betul? Betul tak? Betul tak? Okey. Kemudian katakan kita ambil warna lain pula. Warna merah boleh nampak. Okey. Katakan kita pilih Rose pula. Rose Suzy. Kalau Rose Kumar ada sama macam ni. Tak boleh. Faham? So Rose Suzy Lina. Ataupun Rose Lina. Rose Lina. Okey. Kalau Rose Kumar dah ada. Tak boleh lah. Okey. Rose dah ambil, kita padam yang ni. Kita ambil warna lain pula. Warna purple. Okey. Rose dah ada. Suzy pula. Suzy Lina. Okey, Suzy Lina. Betul? Suzy Lina. Terpilih. Okey, Suzy Lina. Kalau kita ambil Suzy Kumar? Tak boleh, dia sama macam ni. Okey, Suzy Lina ada sama macam ni. Kalau kita ambil Lina Kumar? Dah ada, tak boleh. Okey. So inilah apa? Kesudahan yang mungkin. Kesudahan peristiwa yang mungkin bagi apabila kita nak pilih dua orang peserta dari persatuan matematik untuk beri ucapan. So bilangan sampel. Yang ni adalah ni apa ni? Ni A lah, tulis ni A, satu Roman. Tak payahlah awak tulis lagi. So bilangan sampel bagi A, satu Roman. Ada apa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, tak payah, dia nak. Okay, soalan ini je. Okay, soalan dia sampai sini je. Okay, soalan 2 pula. Sebab dia tak nak apa-apa kan? Dia nak senaraikan saja. So, sampai sini je lah. Okay, baru kita jawab yang B pula. Ni kita padam. Terlebih jawab. Okay. B, 2 Roman. Sorry, A, 2 Roman. Dia nak apa? Seterusnya. Okay. Cari kebangkalian bahawa seorang lelaki dan seorang perempuan. Dan bila dan, mestilah lelaki dan perempuan. Betul? Okey, mana lelaki dan perempuan? Okey, Kumar dan Ros. Lagi? Kumar Suzy. Kumar Lina. Ada lagi tak? Tu je. So, bilangan sampel bagi A, 2 Roman, iaitu lelaki dan perempuan. Ada apa? Tiga. Ada?
3. Bilangan sampel ada apa? 6. Bagus. So kebarang kalian dia nak lelaki dan perempuan, iaitu A 2 Roman. Ada apa? 36. So 36 bagus. Pemudahkan boleh tak? Boleh. Nak pemudahkan boleh kan? Tak nak biarkan. So dapat apa pemudahkan? 1. Dah siap untuk soalan 10A SPM 2011. Boleh kan? Boleh. Okey. Okey, B pula. Okey, B ni soalan dia lain. Okey, dia tak ada kaitan dengan A, betul tak? Tak ada kaitan dengan A. Okey. Dia tak ada kaitan dengan A. Kita ambil yang baru. Okey, kita ambil yang baru. Pindah sini. Okey, tengok B eh. B ni kita buat yang baru eh. Okey, sekarang B pula. Okey, masih lagi soalan yang sama. Cuma B ni situasi berenan. Okey, tengok. Okey, tengok B. Dia kata, seorang peserta dipilih secara rawak daripada kumpulan lelaki. Masa dia ambil kumpulan lelaki ni. Dan kemudian seorang lagi peserta dipilih secara rawak daripada kumpulan perempuan. Okey, so syarat dia lelaki dan perempuan. Okey, lelaki dan perempuan. Syarat dia yang pertama ambil lelaki, kemudian satu lagi ambil kumpulan perempuan. Okey, boleh kot? Okey, boleh eh? Okey, nak buat apa ni? Okey, senaraikan lelaki dan perempuan. Yang ni awak boleh buat table lah. Kan? Buat table. Okey. Lelaki. Okey, katakan lelaki tadi Ali. Table ataupun buat ambajah pokok macam ni. Ali, katakan Ali. So Ali. Lagi satu? No. Nora. Ah, ni panjang sikit eh. Ali. Apa? Rose. Sebab dia nak lelaki dan perempuan. Kali pertama lelaki, kali kedua perempuan. Ah, pandai. Ali. Suzy. Okay. Ali. Lina. Okay. Tak cantik kat tulisan. Sorry. Ali. Lina. Okey. Lepas tu dia syarat dia lelaki dan perempuan. Ali Nora, Ali Rose, Ali Suzy, Ali Lina. Betul? Ada lagi tak? Okey, ambil lelaki lagi pula. Katakan Bob pula. Bob Nora. Manora. Bob Rose. Bob. Okey, Bob Suzy. Bob. Bob apa? Lina. Okay, Bob dah settle. Kumar pula. Kumar. Kumar Nora. Nora. Kumar Rose. Kumar Suzy. Okay, Kumar Suzy. Kumar Lina. Kemudian tu je. Okey. So ada berapa bilangan sampel? Kira ada berapa bilangan sampel. So dia nak apa? Senaraikan semua kesudahan yang mungkin dalam ruang sampel ini. So untuk B 1 Roman. Senaraikanlah ni B 1 Roman kan? B 1 Roman. So kalau dia nak bilangan sampel, bagi B 1 Roman. N untuk bilangan sampel. B 1 Roman. Ada apa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11? 12. Okay. Boleh? Bilangan sampel dia. Ataupun bilangan sampel ni BNS. Bilangan sampel. Okay, boleh? Boleh? Okay. Okay, 2 Roman.
Seterusnya, cari kebangkalan bahawa kedua-dua peserta yang dipilih adalah daripada Persatuan Sains. Bila nak Persatuan Sains, okey, ni awak padam. Padam ni. Okey, ambil Persatuan Sains. Persatuan Sains mana? Yang atas ni. Okey, Persatuan Sains. Okey, dia nak mesti ada Ali, Bob dan Nora saja. Okey, Persatuan Sains eh. Syarat dia mesti ada Ali, Bob, Nora. Okey, kita tengok mana Ali, Bob, Nora. Ali, Nora boleh ambil? Okey. So senaraikan. Keluarkan. So dia nak senaraikan eh? Dia nak senaraikan tadi, senaraikan dulu. B 2 Roman. Apa dia? Okey, Ali, Nora. Lagi? Mana Bob? Bob, Nora. Ada apa? Ada dua sahaja. So bilangan sampel bagi B 2 Roman. Ada apa? Ada dua. So kebarangkalian bagi B 2 Roman. Apa? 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 Apa formula kebarangkalian? Dah lupa satu je formula dia. Kebarangkalian suatu peristiwa bilangan sampel peristiwa A bahagi bilangan peristiwa A bagi bilangan sampel. So apa jawapan dia? Ha, jawapan dia adalah 2 per ha, bilangan peristiwa A ada 2, bilangan sampel ada 12. So kecilkan boleh tak? 1 per 6. Okey, dah siap. Dapatlah 6 markah. Untuk SPM next year bila ni? 2011.